Assalamualaikum. Hai, Akif. Waalaikumsalam. Akif sihat? Ambil dah balik. Akif sihat tak? Sihat. Tengoklah. Sihat. Sihat. Akif sihat. Alhamdulillah. Akif. Cik nak tunjuk ni. Cuba teka ni apa? Akif, cuba teka ni apa? Harimau. Harimau. Ni paper bag harimau. Ha, ni Acik buat sendiri tau. Ha, Akin nak buat tak nanti? Akin nak buat tak? Nak. Okey, sebelum tu kita kita belajar pasal harimau dulu eh. Mama Akin Afan. Nak tampal harimau tak? Ha, mana bahan-bahan Akin? Acik ada bahan-bahan. Where is your paper bag? Mana? Paper bag. Ada tak? Tunjuk kat Acik. Hidung mana hidung? Nose, mouth. Okay. Telinga? Ya, ada tak? Ya, cukup tak? Ya. Cukup. Semua cukup. Okay, ya. Eyes semua. Okay. Sekarang ambil gam. Okay, ambil gam. Ada situ. Ambil gam. Kau ni cuma pun ke. Bukan gam kat situ. Belakang dia. Kita tampan ni dulu Akin. Akin, tampan ni dulu. Ambil dulu yang ni. Hidung dengan mulut. Ha. Akin, gam bahagian belakang dia. Gam. Ni. Ha, gam belakang dia. Gam. Letak dekat meja tu gam. Gam dia. Ni. Akin ni, dengan ni. Tampan kat sini. Tengah dia. Boleh tak tu? Okey. Boleh. Okey. Lepas tu kita tampal telinga pula. Dekat dah. Dah. Telinga di mana? Ni. Ya. Ya, pandai okey. Telinga ya. Tak. Letak dia. Gam. Okay. Dah. Letak kat sini. Dekat bucu dia tu. Letak kat dia tu. Tengok, Encik buat macam ni. Tengok, kita dah tengok. Haa, pandai. Tengok sebelah dia pula. Tadi sebelah kanan, di sini pula. Betul. Ya, tunjuk kat Acik. Tengok, Acik nak tengok, tunjuk. Angkat. Okey, telinga dah ada, apa lagi belum yang ada? Belum ada lagi apa? Mata. Eye. Yeah. Tampan dia tu, tampan dia cantik. Kiri kanan dia tampan. Kanan dia tampan. Are you done? Yes, are you ready? Good. Oi, dah pegang perut dah? Sekejap. Mana perutnya? Ni perut dia. Okay, perut dia tahu tak tambah mana? Put here. Kat sini. Pandai. Ha, gam dia.
Dah. Eh, sabar. Kejap ya. Laju betul Akil buat kerja lah. Bagus. Macam kucing. Macam kucing? Buat, macam mama. Mama besar tu. Ya lah. Ah, jadi Akil. Akil. Okey, sekarang kita tampal belang. Belang besar. Belang besar ada tak? Ni yang besar. Ha, tampal dia dekat perut tau. Sekejap. Acik tak tunjuk lagi, dia dah buat dah. Entah. Ah, pandai pula. Haa, tampak situ. Haa, macam tu. Pandai. Okey, tampak lagi. Elok-elok buat gam tu. Dah. Dua je. Nampak lagi banyak-banyak. Macam ni Akil. Macam ni banyak nampak ni. Acik tampal banyak. Dekat badan tu. Ha, ada berapa ni? Tampal sebelah dia pula. Tu namanya belang. Belang untuk harimau. Belang. Ya. Yeah. Harimau ada belang. Pandai. Kalau tak ada belang, bukan harimau belang namanya. Faham? Faham. Lina. Kalau tak ada. Adik. Okey, tengok. Tengok ni. Tengok ni. Tengok kat Cik. Cik nak tengok. Cik ni ada pantat. Okey. Tambah lagi satu. Akin nak tambah lagi. Tambah. Tampak eh, bawah. Tampak cantik-cantik. Bawah. Macam mana? Dekat sini. Macam mana boleh ada kat situ je? Wah, dia terbang. Okay. Dah, cukup dah empat. Empat. Tunjuk, tunjuk. Cukup lah kan? Dah sama? Cuma. Okay, sekarang kita buat belang dekat ni pula, Akil. Akil, belang dekat muka dia pula ni. Ha, nampak? Dekat muka dia, dekat dahi dia pun ada belang. Ada tiga, tiga, tiga. Ha. Jom kita tampal pula. Tampal elok, tampal cantik-cantik. Barulah jadi harimau, tiger. Akil suka tiger tak? Hmm.
Boleh tak tu? Kiri kanan, kenapa? Melekat. Kiri kanan tau, okey? Kanan, di kiri ada belakang. Mari kasih dulu kasih. Nanti dulu. Dulu kasih. Kepalanya nak tak mana tu? Kepalanya macam tak. Kepalanya macam tak muat je. Apa nasi kena? Tak muat tak apalah. Kalau kadang hitam muat tak apa. Ha, tu yang dekat tepi tu. Yang ada lebih-lebih tu. Macam ada gunting-gunting. Tak satu. Tak satu. Tak satu je lah. Tak satu pun boleh. Dia lipat belakang tu je weh. Itulah. Aku tambah minyak ke? Aduh. Belang dia tambah lagi. Tengok dia buat apa. Luka gunting dia gam tu. Yalah tu. Nanti paper bag tak boleh buka ke? Paper bag tak boleh buka ni. Ha, Cik dah siap. Cik dah siap dah. Dia buat apa lagi tu? Dahnya ya? Tambah belang. Cukup lah. Dahinya pula kan. Okay, dahinya pula. Untuk belakang. Kau gam situ. Ni, dahinya. Ni. Kau lah tunjuk tiga. Waktu aku tunjuk dua je. Aku tak tahu nak tahu mana. Boleh lah tu. Tak muat dah ke nak tahu mana tu. Tak apa ke. Ada tak dua pun tak apa. Kecap lah. Kecap lah. Tanya lah. Okay. Tak tahu mana tu. Tak muat. Dia tengah fokus tu. Oh, sebelah mata. Bagus-bagus. Sekolah ni semua fokus tu. Tunjuk kat situ, tunjuk kat situ. Tunjuk kat situ. Tengok sini, tengok. Dahi harimau kat sini. Tunjuk. Tunjuk kat situ. Tunjuk kat situ. Halo, tengok ni apa? Wah. Okey. Okey, masukkan tangan bawah ni, tengok ni. Ni. Masukkan tangan bawah ni. Tangan Akil boleh masuk tak? Haa, cuba masukkan. Kanan. Tangan kanan masuk. Boleh masukkan tak? Haa. Boleh? Saya gam kat belakang. Haa. Ni apa namanya? Tiger. Dah siap Akil punya tiger. Saya tak nak pula. Jom kita nyanyi pula. Wah, dia tu. Nampak. Wah. Jom, Akin nak nyanyi tak? Tak.
Nak nyanyi tak? Nah. Okey, jom. Harimau segera laju. Harimau hitam kuning. Harimau mari mengaum aum. Kuat gagah harimau segera laju. Harimau hitam kuning. Harimau mari mengaum aum. Harimau harimau terus berjuang aum. Harimau harimau, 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 pasti menang. Kita pasti menang. Go! Kuat gagah harimau, segera laju harimau. Hitam kuning harimau, mari mengaum aum. Kuat gagah harimau, segera laju harimau. Hitam kuning harimau, mari mengaum aum. Tadi kan kita dah belajar harimau ada mata. Ada apa lagi? Harimau ada apa lagi tadi? Mata lagi apa? Hidung. Ada apa? Hidung. Hidung dalam bahasa Inggeris apa? Nose. Nose. Harimau ni macam kucing tak, Akil? Ya. Yeah. Macam kucing. Tapi harimau ni dia besar lagi. Dia lagi besar daripada kucing. Dia lagi garang daripada kucing. Ha. Bye-bye. Bye-bye. Ini harimau saya. Ini harimau saya. Bye-bye.